Okey, jalan kiri kita dah pergi. Terus adalah Bumu Patah Culo. Hari ni kita ke kanan ya. Ke arah Kampung Tapah ke Teluk Emas. Kanan ke Kulu. Lepas tu dia membakar nak buat jalan lagi ni.
ada tempat main sekarang. Seronok kami kalau dulu-dulu je ni. Ni sungai kami mandi. Thank you.
juta lagi. Sudah lama ke? Dulu sekolah kita kan ni je. Ni kan tambah. Ha, ramai ke sudahnya? Yang jinak lah. Saya kena gimana tu? Yeah.
tanah kopi bersasaran. Dia jual berebut, dia jual kopi gempa. Ya, tak boleh nak import ah. Dulu kopi semua orang buat. Jogging. Ikut budak budak main sungai. Oh, nyamuk banyak. Jom. Ha? Nak main apa-apa ya? Jom. Mana tak ada apa-apa. Ha? Bye-bye. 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 Bye-bye.